Siti Sarah binti Raisuddin atau lebih dikenali sebagai Siti Sarah yang mempunyai kekuatan vokal yang luar biasa. Saya tak sangka yang saya dipilih untuk menyanyikan lagu bertemakan kebangsaan ini, yang saya rasa sangat-sangat happy dan saya rasa sangat bangga menjadi anak Malaysia untuk dapat menyanyikan lagu ini. Saya rasa dalam banyak-banyak pencapaian saya, ini antara satu pencapaian yang yang paling saya hargai. Special. Masa first time saya dengar, arrangement dia sangat-sangat international. Saya sampai cakap dengan manager saya cakap apa tau, arrangement dia ni macam lagu Disney. Masa dapat, saya try nyanyi, saya cakap, mak ai, lagu ni tinggi betul. Jadi saya pun risau juga, boleh ke saya pakai head voice, boleh ke saya nak nyanyikan lagu ni macam mana, macam nyanyi lagu kebangsaan biasa ataupun nak dipopkan ke atau macam mana. So bila sampai, alhamdulillah Datuk memang sangat-sangat membantu. Akhirnya saya kena nyanyi juga part-part belakang tu.